partieron. Dah 13 minggu ni betul ya, tahun ni lah pandangnya. Haki pun tak nampak lagi sebab baru 13 minggu kan. Ha, tu nanti lebih besar sikit lagi lah. Biru selaki ke? Kenapa? Tak tahu, naluri rasa lelaki. Naluri rasa lelaki ya. Tapi memang berharap lelaki pun. InsyaAllah, ada apa yang banyak. Apa? Ini tulang paha femur leg. Berat 75. Okey, boleh nak buat. Nak buat. Boleh buat lah. Nak buat video boleh.